Haji, satu perkataan yang kita semua kenal kan? Tapi, pernah tak kita terfikir kalau-kalau pemahaman kita selama ni sebagai satu ziarah sebenarnya tak menceritakan gambaran penuh? Dalam analisis kali ini, kita akan bedah perkataan tu, ikut bukti terus dari teks sumbernya dan tengok kalau-kalau ada satu rangka kerja lain yang muncul. Setiap tahun kita cakap pasal lebih kurang 2 juta orang menunaikan haji. Bayangkan skala tu. Ini satu perhimpunan dan amalan yang sangat besar dan ya semua orang faham ia sebagai satu perjalanan fizikal. Skala ni sendiri dah cukup untuk tunjukkan betapa dalamnya pemahaman tradisional ni. Ha, inilah persoalan utama yang kita nak terukai. Sumber-sumber kami mencadangkan satu siasatan linguistik untuk bongkar makna perkataan itu sendiri seperti yang digunakan dalam teks asalnya. Ini bukan soal kepercayaan tau. Ini soal analisis teks. Jom kita mulakan siasatan kita. Okey, perjalanan kita bermula dari asas sekali akar perkataan tu sendiri. Sebelum kita boleh faham konsep haji yang lebih besar, kita kena faham dulu apa sebenarnya maksud akar kata hajjj disebut hajim jim secara konsisten di seluruh al-Quran. Dan hasilnya, hmm, sangat jelas. Teks sumber yang kita kaji menunjukkan bila kita tengok akar kata hjjj ni, ia sentiasa bawa maksud yang ada kaitan dengan bukti, hujah dan demonstrasi. Fokusnya bukan pada perjalanan fizikal, tapi pada proses intelektual. Macam mana nak tegakkan satu kebenaran? Dan konsistensi ni, fuh, memang menakjubkan bila kita tengok keseluruhan teks. Cuba perhatikan macam mana perkataan hujah digunakan. Ia bermaksud bukti atau satu kes. Atau bila teks sebut hajahtum, terjemahannya ialah kamu berhujah. Polanya jelas sangat kan? Akar kata ni pasal pembentangan bukti, bukan pasal perjalanan. Inilah petunjuk kita yang pertama dan yang paling besar. Okey, sekarang kita dah ada petunjuk pertama, HJJ tu bermaksud demonstrasi atau bukti. Jadi, dengan pemahaman baru ni, kita boleh cuba guna ia pada idea-idea utama lain yang berkaitan dengan haji. Jom kita tengok macam mana konsep-konsep ni berubah. Ha, yang ini memang jelas tunjukkan perbezaannya. Frasa haj al-bait kan selalunya diterjemah sebagai ziarah ke rumah, maksudnya Kaabah. Tapi, kalau haj tu bermaksud demonstrasi, frasa tu jadi demonstrasi mengenai rumah itu. Tiba-tiba, fokusnya beralih bukan lagi pasal perbuatan fizikal pergi ke satu tempat, tapi lebih kepada membentangkan satu hujah tentang fungsi rumah tu sebagai satu sistem. Jadi, apa tujuan demonstrasi ini? Adakah semata-mata untuk buat ritual? Teks itu sendiri bagi jawapan yang sangat jelas. Tujuannya adalah supaya mereka dapat menyaksikan manfaat untuk diri mereka sendiri. Ini bunyinya macam satu perhimpunan yang sangat berfungsi, kan? Untuk bertukar ilmu, sumber dan selaraskan hal-hal masyarakat. Manfaat yang real, yang boleh nampak. Seterusnya, mari kita tengok al-bait atau rumah itu. Daripada kita tengok ia sebagai satu bangunan fizikal saja, sumber kita tekankan pada huraian fungsi dia dalam teks. Ia digambarkan sebagai tempat kembali dan tempat yang aman. Maksudnya, satu sistem yang sepatutnya menyediakan kestabilan dan keselamatan untuk semua orang. Teks ni kuatkan lagi idea Albaid sebagai satu sistem. Ia digambarkan sebagai rumah pertama yang dididikan untuk seluruh umat manusia, bukan satu kumpulan je. Ia juga sama rata untuk orang yang tinggal situ dan orang yang datang melawat. Dan ia ada tujuan berfungsi untuk memelihara masyarakat. Jadi ini lebih kepada satu prinsip penyatuan sejagat, bukan satu lokasi yang eksklusif. Okey ini bawa kita kepada satu persoalan penting. Kalau haji ni satu demonstrasi dan rumah tu satu sistem, macam mana pula dengan amalan korban? Kan ya, sebahagian besar dari pemahaman tradisional? Jom kita siasat perkataan tu pula. Perkataan yang selalu diterjemah sebagai korban ialah korban. Akar katanya QRB bermaksud kedekatan atau kehampiran. Jadi, korban ni bukan semata-mata penyembelihan ritual, tapi secara literalnya ia adalah sesuatu yang digunakan untuk mendekatkan diri. Ini terus ubah fokus kita dari perbuatan itu sendiri kepada tujuan perbuatan tu. Sekarang, jom kita cantumkan semua petunjuk ni. Makna haji sebagai demonstrasi, al-bayt sebagai sistem dan kurban sebagai tindakan mendekatkan diri. Apa gambaran besar yang kita dapat bila semua ni digabungkan? Ayat ini mungkin yang paling jelas sekali dalam siasatan kita. Teks tu sendiri cakap dengan sangat eksplisit. Daging dan darahnya tidak sekali-kali akan sampai kepada Allah. Tetapi yang sampai kepadanya ialah kesedaran, takwa dari kamu. Wow, ayat ni terus terang beritahu kita yang perbuatan fizikal tu bukanlah matlamat akhir. Yang betul-betul penting ialah keadaan dalaman kita, kesedaran kita. Nah, slide ni rumuskan semuanya dengan baik. Di bawah rangka kerja tekstual ni, haji jadi perhimpunan agung. Umrah pula ialah penyelenggaraan berterusan sistem tu. Al-Haid bukan lagi sekadar haiwan, tapi apa-apa saja peruntukan atau panduan yang kita bawa. Dan kurban ialah proses kita guna sumber-sumber tu untuk dekatkan diri pada matlamat sistem. Ini satu anjakan yang besar eh, dari ritual kepada fungsi. Okey, kita dah nampak anjakan dari ritual kepada fungsi. Tapi, Kenapa ini penting? Apa implikasinya bila kita beralih dari ziarah kepada demonstrasi? Jom kita tengok kesannya. Perbezaannya memang sangat ketara. Tafsiran tradisional secara semula jadinya boleh jadi eksklusif. You kena mampu dari segi kewangan dan fizikal untuk pergi ke satu tempat. Tapi, tafsiran tekstual ni pula mencadangkan satu prinsip yang semua orang boleh capai di mana fokusnya adalah pada pembangunan kesedaran dalaman dan ini membawa kepada perpaduan sejagat bukannya perpecahan. Jadi, kesimpulan utamanya ialah ini. Matlamatnya beralih Daripada kita sibuk nak sempurnakan satu siri tindakan luaran, matlamatnya jadi untuk memupuk satu keadaan dalaman. Ia tentang membina kesedaran yang melindungi diri, iaitu takwa. Sebab itulah menurut teks yang ada nilai sebenar. Dan pada akhirnya, analisis tekstual ni mencabar kita untuk berfikir, di mana sebenarnya kita cari petunjuk? Adakah dalam bentuk luaran, satu amalan, atau dalam fungsi dan prinsip dalaman yang diwakilinya? Ah, itulah persoalan yang ditinggalkan oleh siasatan ini untuk kita sama-sama renungkan.